Kerajaan memperuntukkan RM388.1 bilion dalam belanjawan 2023. Kementerian Pendidikan Malaysia akan berbincang dengan Jabatan Pendidikan Negeri JPN bagi mencari penyelesaian segera isu kekurangan pelajar di sekolah jenis kebangsaan Tamil yang berada di kawasan pedalaman. Seorang saksi pembelaan memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa Syed Saddiq Syed Abdul Rahman tidak mengarahkan penolong bendaharinya Rafiq Hakim Razali untuk mengeluarkan RM1 juta daripada akaun parti. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.